Israel dan Hamas setuju laksana gencatan senjata berkuat kuasa awal pagi Jumaat waktu tempatan. Pertubuhan Perdagangan Sedunia WTO sarankan supaya pengeluar vaksin dunia diperluaskan supaya kapasiti perolehan vaksin kalangan negara seimbang. Jumlah kumulatif kes positif COVID-19 seluruh dunia kini melebihi 165 juta kes. Ikuti saluran 501 dan astroawani.com untuk laporan penuh.